ini kenapa Malaysia ya? Kenapa bukan Indonesia ya kan? Nanti marah pula Kokori kan, Tiongkok memilih Malaysia pula kan, bukan Indonesia. Di dalam lawatan rasmi ke Malaysia menyeru agar hubungan dengan China sebagai sebuah pusat dirangkumi pelaburan dalam infrastruktur macam Presiden China Xi Jinping akan melakukan kunjungan ke beberapa negara di ASEAN, tapi bukan Indonesia loh. Kenapa kira-kira Indonesia? Aku dah cakap, Presiden dia orang datang Malaysia, kita orang datang sini. So dia exchange program. Presiden Xi Jinping terus cuekin permintaan Trump. Di saat Trump terus desak China buat negosiasi dagang. Hai semuanya, apa kabar teman-teman? Jumpa lagi bersama Sari di channel ini. Sari doakan dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan, dipermudahkan segala urusannya, amin. Seperti yang kita tahu kan, baru-baru ini Presiden China ataupun Xi Jinping ataupun kepala negara yang kedua paling berpengaruh di dunia itu datang melawat Asia Tenggara ini. Salah satunya mereka datang ke Malaysia. Negara kita Indonesia tidak pula kan. Kenapa begitu? Oke, nanti kita bahas ya. Dan apa tujuan dia datang ke negara Malaysia ini? Disebabkan ya itu hari disebabkan perang dagang, Donald Trump menaikkan pajak kepada beberapa negara yang cukup tinggi gitu ya. Kita tahu China ini sangat kuat juga ya kan, di bawah daripada Amerika Serikat. Kira apa tujuan dia datang ke Malaysia tapi tidak datang ke Indonesia? Sedangkan seperti yang kita tahu kan, yang cukup dibanggakan Indonesia adalah negara besar kan, ekonominya kuat katanya gitu ya. Tapi kenapa Malaysia pula dipilih untuk melakukan kunjungan ini? Oke, so jangan skip ini, kita tengok nanti beberapa video yang akan orang jelaskan gitu ya. Oke, langsung saja seperti apa. Presiden China Xi Jinping di dalam lawatan rasmi ke Malaysia menyeru agar hubungan Malaysia dan China diperkuatkan lagi dalam inisiatif mega iaitu Belt and Road Initiative ataupun BRI. Ni, korang yang budak-budak baru nak up ni, mungkin korang tak pernah dengar kan apa itu BRI. Tapi tak apa, jangan risau, saya akan explain kejap lagi. Akan tetapi, kali ni China nampaknya lebih serius dalam inisiatif BRI dengan Malaysia ni. Sebab kali ni Presiden diorang datang sendiri. Okey, apakah itu Belt and Road Initiative ni? Dia pada asalnya satu projek gergasi China yang nak sambungkan ekonomi dunia dengan China sebagai sebuah pusat. Dia rangkumi pelaburan dalam infrastruktur macam pelabuhan, kereta api, lebuh raya dan juga sebagainya. Untuk Malaysia, kita dah nampak beberapa projek lah. Contohnya macam ECRL ataupun East Coast Rail Link yang dikaitkan dengan BRI ni. Tujuan utamanya adalah agar China dia boleh permudahkan aliran barang, tenaga dan pelaburan diorang ke seluruh dunia sambil mencipta pengaruh ekonomi yang lebih besar. Akan tetapi, kalau kita pandai runding, kita boleh untung besar juga. China ada duit, kita ada lokasi strategik. Pelaburan dari China boleh cipta banyak peluang kerja, naikkan nilai hartanah dan pacu pembangunan luar bandar. Di samping tu juga, infrastruktur yang dibina ni boleh bantu kita untuk kurangkan kos logistik dan tarik lebih banyak pelabur asing. Kalau projek macam ECRL berjaya, dia boleh hidupkan ekonomi pantai timur yang sebelum ni agak terpinggir. Akan tetapi, kita juga kena berhati-hati sebab kalau kita terlalu bergantung pada China, dia mungkin boleh buat kita mudah terperangkap di dalam jerat hutang. Banyak negara lain yang masuk ke dalam BRI ni seperti Sri Lanka dan juga Pakistan sekarang ni tersepit sebab tak mampu nak bayar balik pinjaman tu. Selain tu juga, projek-projek ni kadang-kadang dia bagi lebih banyak faedah kepada syarikat China berbanding kontraktor tempatan kita. Kita juga perlu jaga sensitiviti geopolitik. Kalau kita terlalu rapat dengan China, boleh jadi kuasa besar lain macam Amerika Syarikat dan juga EU rasa tak senang. Kesimpulannya, kita kena jadi bijak dalam lawatan
daripada Presiden China ni. Kita boleh ambil manfaat dan kerjasama, Tapi jangan tapi bergantung, kita juga mesti jaga kedaulatan ekonomi kita. Jangan sekadar jadi pelabur pasif. Pastikan teknologi itu dipindah, rakyat dapat manfaat dan hutang kita dalam keadaan yang terkawal dan tak mengganggu masa depan kita. Sebab akhirnya kita tak nak negara kita ni kena game oleh kuasa besar. Kena pandai-pandai juga lah ya, itu tadi intinya ya. Jangan kita bergantung sangat dengan negara China, walaupun mereka juga sangat besar pasarannya di bidang ekonomi, tapi Malaysia pun juga kena berhati-hati dan kena bijak. Nah, gitulah intinya yang dikatakan abang ini ya. Oke teman-teman, nah Amerika ini pun kita pun tidak boleh anggap dia sepele ya. Memang lah ya kan, dia adalah negara yang besar kan, yang first time, pertama, jadi kita pun kena berhati-hati gitu ya. Oke, kita lanjut lagi. Ini kenapa Malaysia ya, kenapa bukan Indonesia ya kan? Nanti marah pula Kokori kan, Tiongkok memilih Malaysia pula kan, bukan Indonesia. Oke, kita tonton dulu ya bagaimana itu. Presiden China Xi Jinping akan melakukan kunjungan ke beberapa negara di ASEAN, tapi bukan Indonesia loh. Kenapa kira-kira Indonesia nggak dipilih? Dan negara mana aja yang akan dikunjungi? Kita lihat. Iya, Xi Jinping atau Presiden China ini akan melakukan kunjungan ke Malaysia, Kamboja, dan Vietnam. 3 negara ini ya yang ada di ASEAN. Kenapa Indonesia nggak masuk? Sebelum ke sana, negara tetangga kita ataupun Malaysia ini menganggap bahwa kunjungan Xi Jinping datang ke negaranya merupakan hal yang sangat penting. Dijadwalkan 15 hingga 17 April 2025. Kunjungan kepala negara asing yang sangat penting. Kunjungan Xi Jinping ini juga bertepatan dengan perannya Malaysia sebagai negara yang memegang kepemimpinan di ASEAN. Dan banyak pertemuan yang dilakukan, diserangkain pertemuan lah sampai akhir tahun nanti. Nah, bagi Malaysia sendiri ini merupakan kunjungan yang perlu dirayakan seiring dengan perayaan 50 tahun hubungan diplomatik antara Malaysia dan China yang berlangsung tahun lalu yang menandai tonggak penting hubungan bilateral kedua negara tersebut. Tadi aku ketemu salah satu artikel yang cukup bagus dan menurutku ini keren banget dari Kompasiana yang bisa ngejelasin, karena ada beberapa artikel yang judulnya doang tapi nggak menjelaskan terkait dengan alasan Xi Jinping nggak ke Indonesia. Ini salah satunya adalah dalam posisi rantai global ya, dalam perdagangan, tetap balik lagi ke perdagangan. Ini katanya Indonesia ini posisinya sebagai rantai pasok dan rantai nilai global. Sementara kalau Vietnam dan Malaysia ini udah menjadi simpul yang penting dalam perakitan barang-barang manufaktur dan elektronik untuk pasar Amerika. Indonesia lebih banyak berperan sebagai pemasok bahan mentah. Dalam konteks perang dagang, China ini lebih berkepentingan untuk mengamankan jalur-jalur logistik dan manufaktur yang rawan terganggu akibat tarif Trump. Vietnam dan Kamboja misalnya menjadi jalur transshipment barang-barang China untuk menghindari beban tarif masuk ke pasar Amerika Serikat. Dan dari dulu pun kita tahu lah ya bahwa Indonesia ini nggak mau condong ke satu negara atau keberpihakan ke negara ini tapi nggak berpihak ke negara ini, atau dikenal dengan politik luar negeri bebas aktif yang menjauhi keberpihakan terbuka dalam konflik global. Katanya sih pemerintah Indonesia berhati-hati untuk menjaga keseimbangan relasi dengan Washington dan juga dengan negeri Panda. Jadi itu dia beberapa alasan kenapa Xi Jinping nggak mengunjungi Indonesia. Nah, menurut kalian gimana? Apakah dengan kondisi perdagangan saat ini Indonesia dengan sikapnya yang terus berada di tengah-tengah itu menjadi sebuah hal yang menguntungkan buat kita atau enggak? Tolong komentar. Oke, nah gitu ya teman-teman, itu tadi katanya alasan kenapa Xi Jinping, Presiden China ini tidak datang ke Indonesia gitu ya. Oke, nah menurut kalian bagaimana? Sari buka-buka lah ya kan komentarnya ya, berisikan netizen Indonesia mereka tak mau kalah kan. Mereka mengatakan nggak apa-apa, minimal udah masuk bridge katanya, nggak heran ya. Nah katanya sini Indonesia negara bridge, udah mendunia, nggak perlu investasi lagi, udah masuk negara maju, lagi kaya katanya. Nggak gitu juga sih kan, negara kaya pun masih perlu juga bekerja sama kepada negara lain kan, nggak boleh berdiri sendiri. Walaupun ya katanya kaya, tapi kalau tidak ada investor ataupun kerjasama dengan negara asing lainnya ya tak boleh juga kan. Gitu. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Presiden Xi Jinping terus cuekin permintaan Trump.
Di saat Trump terus desak Cina buat negosiasi dagang, Xi malah asik keliling Asia Tenggara. Tapi bukan buat liburan, ini soal ngunci kekuatan baru. Pada 16 April 2025, Presiden Cina Xi Jinping melanjutkan tur diplomatiknya di Asia Tenggara. Setelah singgah di Vietnam dan Kamboja, kini ia tiba di Malaysia. Fokusnya, perkuat kerja sama ekonomi, stabilitas kawasan, dan dorong perdagangan bebas, semua tanpa sekalipun merespon tekanan tarif dari Amerika Serikat. Di Vietnam, Xi dan para pemimpin menandatangani lebih dari 40 kesepakatan, termasuk proyek jalur kereta api dan penguatan rantai pasokan. Nggak cuma itu, Vietnam juga menyatakan minat bergabung dengan BRICS. Dan tanpa basa-basi, Rusia pun langsung ngasih lampu hijau. Xi juga terus dorong inisiatif Belt and Road sambil tegaskan, ASEAN bukan papan catur kekuatan dunia. ASEAN adalah poros kekuatan itu sendiri. Semua ini menunjukkan satu hal, Cina makin pede mainkan peran global, tanpa harus tunduk pada tekanan barat. Bahkan, saat sedang melakukan kunjungan diplomatik ke negara-negara ASEAN, Presiden Cina, Xi Jinping, masih sempat untuk mengeluarkan keputusan, melarang maskapai-maskapai negaranya membeli pesawat Boeing, dan langkah ini pun langsung mempengaruhi harga saham Boeing yang turun signifikan di Nasdaq. Jadi, gimana menurut kamu? Apakah langkah Xi ini strategi cerdas atau manuver berani yang bakal memicu babak baru dalam konflik global? Jangan lupa like, share ke teman-temanmu, tulis komentarmu, pro Xi atau pro Trump, dan follow kami biar nggak ketinggalan update mengenai dunia finansial maupun geopolitik setiap harinya. Apa projek besar Cina yang sedang berjalan di Malaysia sekarang ini? Yang pertama, East Coast Railway Link ataupun ECRL. Projek sepanjang 665 km ini menelan belanja sekitar 74 bilion ringgit dan dijangka siap menjelang akhir 2026. Yang kedua, Forest City Johor. Dulu digelar sebagai bandar hantu, tapi sekarang ini dah dihidupkan semula sebagai zon kewangan khas dan zon ekonomi khas Johor, Singapura. 3. Melaka Gateway. Projek ini pernah tergedala tapi kini disambung semula dengan skala yang lebih kecil. Fokus utama adalah terminal kapal persiaran yang dijangka siap menjelang 2026 dengan nilai pelaburan sebanyak 682 juta ringgit. Keempat, projek tenaga hijau oleh Sita Global dan syarikat Cina, kerjasama untuk menukarkan sisa pepejal kepada tenaga di Pahang, dan nilai pelaburan adalah sekitar 15 bilion ringgit. Kelima, kilang EV Energy di Kulim, Kedah dijangka akan mula menghasilkan sel bateri pada Februari 2025 dengan pelaburan sekitar 1.9 bilion ringgit. Dan yang terakhir, pelaburan ByteDance di Johor iaitu pemilik kepada TikTok sebanyak 10 bilion ringgit untuk bina hub kecerdasan buatan dan pusat data. Kalau anda rasa info ini bermanfaat. Oke, nah cukup banyak juga ya projek kedua negara ini ya, projek besar daripada China itu. Nah, mereka membicarakan perkembangan tentang ekonomi dan ada baiknya juga untuk Malaysia sebenarnya ya. Dan tadi ada beberapa yang dikatakannya yang akan dibangun juga. Samalah kita doakan untuk kemajuan ekonomi Malaysia ke depannya semakin membaik lagi. Kalau hubungan diplomatik kepada negara lain itu baik kan, apalagi tujuannya untuk membangun ekonomi yang lebih sejahtera kan, kita doakan semoga berjaya macam itu saja kan. Oke, lihat lagi ya, beberapa hari ini sangat sibuk pasal ya Xi Jinping ini, Presiden China ini datang ke sini, semua protokol keamanannya itu di Malaysia sangat dijaga ketat ya. Ya lakut kan, ini adalah orang nombor 2 paling berpengaruh di dunia kan, setelah Donald Trump gitu. Nah, jadi keamanannya itu sangat dijaga kan. Datang ke Malaysia ini semuanya pun harus sangat dijaga ketat lah ya. Saya lihat sampai ditutup jalan tau. Sampai 1 jam mereka diberhentikan. Itu langsung tak boleh jalan untuk mereka lalu. Tapi dikabarkan Sari lihat beberapa hari saja. Nah, semoga di Malaysia ini selamat lah ya. Kita juga menginginkan keselamatan dia lah di Malaysia ini sangat terjaga kan. Kalau apa-apa yang terjadi takutlah pula kan nanti Malaysia pula dipersalahkan. Jadi memang keselamatannya itu dijaga betul-betul dan Malaysia itu berjaya. Sari lihat hari ini dia sudah bertolak ke negara lainnya ya. Oke, kita lanjut lagi ya teman-teman. Jom.
Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Presiden China Xi Jinping pada Rabu menyaksikan pertukaran 31 memorandum persefahaman MOU dan dokumen yang merangkumi pelbagai sektor kerjasama antara kedua-dua negara. Majlis itu diadakan di Kompleks Sri Perdana sepada Lautan Negara 3 hari Jinping ke Malaysia bermula Selasa. Antara yang menjadi tumpuan ialah MOU antara Kerajaan Malaysia dan agensi berita Xinhua dari China dalam bidang berita dan maklumat. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fadzil dan Duta Besar China ke Malaysia Ouyang Yujing masing-masing mewakili Malaysia dan China dalam pertukaran dokumen itu. Menerusi MOU ini, penyiar rasmi negara RTM dan Xinhua akan bekerjasama dalam aktiviti media bersama, terutamanya pertukaran berita serta penerbitan bersama program dan dokumentari bagi mengetengahkan keunikan negara masing-masing dan memperkukuh persefahaman bersama. Sementara itu, Menteri Luar Datuk Seri Mohamad Hassan dan rakan sejawatnya dari China Wang Yi bertukar MOU antara Kerajaan Malaysia dan China bagi mempromosi kerjasama di bawah inisiatif keselamatan global. Satu perjanjian pengecualian visa secara timbal balik bagi pemegang pasport urusan rasmi dan pasport biasa turut dipersetujui antara kedua-dua kerajaan, dengan Malaysia diwakili oleh Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail dan China diwakili oleh Wang. Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Menteri Perdagangan China Wang Wentao pula bertukar 3 MOU yang merangkumi kerjasama dalam perkhidmatan perdagangan. Menteri Pengangkutan Anthony Loke Siu Fook dan Ouyang bertukar MOU antara kementeriannya dan Pentadbiran Kereta Api Nasional China bagi memperkukuh kerjasama dalam sektor kereta api. MOU mengenai sokongan bersama pembinaan makmal bersama dalam teknologi baru muncul telah berlangsung antara Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Li Kang dan Ouyang. Dalam bidang pengajian tinggi, Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Zamri Abdul Kadir dan Ouyang bertukar MOU antara Universiti Malaya dan Universiti Peking mengenai pembinaan makmal gabungan baharu AI Plus China-Malaysia. Selain MOU, Malaysia dan China bertukar 2 nota, 2 perjanjian dan protokol untuk memajukan kerjasama dalam bidang kepentingan bersama. 中国和马来西亚是好朋友、好邻居、好伙伴，我们常来常往，亲如一家。我这次应你的邀请来访，既是赴半年前我们的吉隆坡之约，也是为同你一道开启中马关系新的黄金50年。 Oh ini, Datuk Siti Nurhaliza pun diundang ya. Oke. Nyanyi Mandarin. Kenapa bila Presiden China datang Malaysia sampai nak kena tutup jalan? Ini bukan sebab nak menyusahkan rakyat, tapi sebab soal keselamatan pemimpin nombor 2 paling berkuasa di dunia. Presiden China ni boleh dikatakan sebagai high risk target. Maksudnya, dia ni antara pemimpin yang paling banyak musuh. Negara keseluruhan macam China, US, semua ni kena ada protokol keselamatan paling tinggi bila buat lawatan ke luar negara. Sniper atas bumbung, drone, helikopter, kereta kalis peluru, laluan khas, semua ni kena ada. Satu je kesilapan boleh jadi krisis diplomatik antarabangsa. Dah 15 tahun China jadi rakan dagang terbesar Malaysia. Antara pelaburan besar China adalah projek ECRL. Lawatan Xi Jinping kali ini juga sangat penting bagi Malaysia dan juga ASEAN, terutama selepas Trump umumkan tarif. Jadi kalau anda suka dengan info-info seperti ini, jemput untuk follow. Aku dah cakap, Presiden dia orang datang Malaysia, kita orang datang sini. So dia exchange program pertukaran pelajar lah. So kita orang wakil Malaysia datang untuk sesi melawat, sementara Presiden dia pergi KL. Tapi aku ni lunyai sebab tak tidur pada semalam lagi. Sekarang pun dah tahu pukul berapa dah sekarang ni. Tapi sama je time zone dengan Malaysia je. Sama saja. Orang kampung KA ada live, KA ada kat live ni komen.
Kemen ada kat sini. Kemen ada ni aircon Kemen ni KA hijack sekejap. So nak nampak view Bandar Shanghai kat belakang tu. Penuh dengan muka aku sebenarnya. Bulat je muka aku. Ya, baru sampai petang